Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and hi. Saya Aizat Mansur dan anda semua berada di dalam channel Mansur Animation Classes. So, di dalam episod kali ini iaitu di dalam episod 22, korang akan belajar tentang proses-proses rigging dan cara-cara macam mana nak menggerakkan objek, tapi bukan nak menggerakkan objek biasa. Sebab itu kita dah belajar di dalam episod 9, okey? Hari ini kita akan belajar proses rigging dengan lebih detail lagi. Kita akan gerakkan objek secara berjalan lah, okey? So, proses ni dinamakan proses walk cycle. Walk cycle animation. So, saya tak nak cakap banyak. Sebelum kita start, pastikan korang dah tekan button like di bawah dan tekan button subscribe supaya saya akan lebih rasa bersemangat lagi lah untuk menghasilkan video-video yang akan datang. Okay? So, tak apa, boleh dengan masa lagi. Jom kita start. Okay, sebelum kita start, saya nak korang download dulu gambar di link description di bawah. Okay? Yang saya dah letakkan di link description di bawah lah. Okay? Korang downloadkan gambar tu and then korang pindahkan gambar tu masuk dekat PC ataupun laptop korang, sebab gambar tu kita akan pakai di dalam episod kita pada kali ni, okey? Okey, dan juga saya nak bagi tahu yang hari ni kita tak akan menggunakan inverse kinematic rig ataupun meta rig, kita akan menggunakan basic rig. Sebab basic rig ni amat-amat bagus lah kalau korang ni baru-baru nak berjinak-jinak dengan dunia rigging, okey? So, hari ni kita akan belajar proses rigging lah, okey? Proses rigging dengan cara berjalan, okey? Macam mana nak buat kartun tu berjalan, okey? Ataupun kita panggil walk cycle animation. Okey. So, pertama sekali korang pergi dekat file korang. Korang ambil gambar tu. Masukkan ke sini. Okey. So, korang kecil ke balik. Kalau korang nak tahu, kalau korang masukkan cara macam tadi tu, korang akan dapati yang korang punya ni sengit lah. Sengit sikit. Okey. Yang ni sengit. So, kita delete balik. Tapi kalau korang masukkan cara macam ni, kalau korang tekan dulu benda ni dulu, okey, tak kisahlah sama ada left orthographic, back orthographic ataupun front orthographic. Bila korang masukkan balik gambar tadi tu, korang drag je masuk dalam blender. Bila korang kecilkan balik, dia dah straight. Dia tak sengit-sengit ataupun condong macam tadi. Okey. So, itu adalah tips lah. Okey. Yup, blender ni boleh drag je terus. Okey. Gambar masuk dalam ni. So, tekan gambar ni. Kita akan hide dia. Tekan H untuk hide. Okey. Dan kita buka dulu screencast. Sebab saya perasan saya lupa nak onkan screencast ni. Okey. Okey. Baru muncul ayat-ayat tepi ni. Okey, so kita besarkan sikit ni full screen. Okey, bolehlah kemas sikit. Alright. So hari ni kita akan belajar walk cycle animation lah, iaitu proses rigging kita ni. So pertama sekali kita nak rotate dengan ni dulu, R Z negatif 90 darjah. Okey, bagi dia menghadap arah sini. Okey. And then G X bawa dia ke sini. Okey, hari ni kita akan belajar gerakkan dia. So kita pandang daripada sudut front orthographic, okey. So kita tekan up, kita akan tekan I. So inset keyframe, kita tekan location, okey. And then ke frame 120. Okey. G X grab di dalam X axis. Tekan benda ni. I location lagi, sebab hari ni kita akan main location saja dalam object mode. So bila kita tekan spacebar, nampak dia dah berjalan lah kan. Ok, proses ni saya dah ada ajar lah sebelum ni, iaitu insert keyframe ni. I untuk insert keyframe saya dah pernah ajar sebelum ni. Ok, kalau korang nampak, tengok, dia dah bergerak tapi dia tak berjalan. Ha, berjalan ni lah kita nak buat. Kita nak buat dia bagi berjalan. So ada lebihan kat sini. Dia ni akan membuang masa kita. Korang tengok ni. Korang tengok. Ada lebihan pula banyak kat sini. So kita tarik je. Kita tak nak ada lebihan banyak sangat.
sampai 140 okey kot. Okey lah. Okey. So gambar tu lah yang kita akan jadi, gambar tadi tu lah yang akan menjadi rujukan untuk kita buatkan kartun kita ni berjalan. Okey. So pertama sekali korang tarik dulu benda ni. Okey, gambar tadi kita dah hide kan. So korang tarik je ujung ni. So dia akan jadi dua layer macam ni lah. And then kita tekan sini. So kita akan buka image editor. Maafkan saya. Apa benda tu? Okay, and then korang pergi bahagian sini. Ni gambar kita masukkan tadi, walk cycle animation, tekan ni. Okay, so kita dah nampak dah. Inilah rujukan gambar kita, okay. So gambar kita ni menghadap belah sini. Kita punya orang menghadap belah sini. Okay, terbalikkan dia je dia. Okay, dah sempurna dah. Kita pandai daripada sudut back autografi. Okay, so apa kita akan buat kali ni? Kita akan ikut saja gambar ni. Okay, gambar ni, walk cycle animation ni adalah rujukan kita lah untuk bagi dia berjalan. Okay. Okay, so tapi mula-mula sekali kita tekan control tab. Kita akan masuk dalam post mode. Tekan E. Tak payah tekan A pun. Tekan N. Okay, kita akan buka axis mirror. Okay, tekan N untuk tutup balik. So kita akan R. Okay, kita betulkan dulu badan dia. Waduh lah, ngam. Okay, tekan E supaya dia select all. Okay, dia select semua benda ni. And then kita tekan I. So sebab kita ada main rotation, kita pilih rotation lah. Tapi dalam video kali ni kita akan pakai dua benda, iaitu location dengan rotation. So tekan location dengan rotation ni. Okay, so masuk object mode. Okay, dia akan berjalan macam ni lah. Okay, so kita kembali balik. Kita pergi ke frame 10. Okay, so kita akan main selang-selang 10 lah hari ni. 1, 10, 20, 30. Okay, kita akan selang 10. And then masuk part 10 ni, kita akan ikut gambar pertama. Okay, masuk kat 20, kita akan ikut gambar kedua. Masuk part 30, kita akan ikut gambar ketiga. Dan begitulah seterusnya. Okay, so part 10 kita ikut dulu gambar yang pertama ni. So tangan yang depan ni kan, tangan yang menghadap depan ni, kita buka dulu control tab. Kita masuk dulu, kita masuk dulu dalam post mode. Okay, so kita gerakkan ni, R, rotate. Okay, kita ikut gambar ni. Okay, oh lupa saya nak cakap, kalau tulang korang tu tak keluar air. Okay, kita tekan A. Kita tekan A. Kita tekan All R. So dia akan set balik rotation. And then kita, oh tekan space bar je, dia akan betulkan balik lah. Okay, lupa saya nak cakap, kalau korang punya tulang tak keluar, korang pergi dekat bahagian sini, korang buka viewport display ni. And then korang tekan in front. Okay. Alright, so 10 ni pergi sini. Lupa saya nak tutup. Tekan N, tutup axis mirror. Okay, so bila kita gerakkan, baru yang sebelah lagi tak ikut. Okay, okay, frame ke 10 kita ikut gambar pertama ni. R, so ini macam terangkat sikit. So ini pun sama. Foto ini pun sama. Okay, foto tangan belakang ni pula macam mana. Okay, so kita ambil tangan belakang ni, kita rotate dia ke belakang. Okay, macam ni. Kita just ikut balik je gambar pertama tu. Okay, foto kaki ni, ini ke belakang. Okay, ini pula ke depan. Okay, kita dah set dia macam ni. And then kita tekan A supaya dia select all. Lepas tu kita tekan I, kita ambil location dengan rotation. Okay, so dah ada muncul barulah titik kuning ni. Titik kuning ni adalah, kita panggil dia titik keyframe lah. Keyframe, insert keyframe ni, titik insert keyframe. Okay,
So kalau kita tengok macam mana, okay, so frame 20 kita masuk ke pula gambar kedua. Okay, posisi gambar kedua macam mana? Posisi gambar kedua ni kaki ni dah macam ni, macam ni. Lepas tu badan ni ke bawah sikit eh. Okay. Ini ke bawah sikit. Hai. Oh, tak boleh ke bawah. Okay, so gambar ni still macam biasa. Okay, gambar ni still macam biasa. Tapi dia kena ke bawah sikit ni. Sekejap. Dia akan gerak terus. Okay, tak apa. Kita abaikan dulu tu. AI, location rotation. Frame ke 30. Frame ke 30. Tangan dia dah macam ni. Okay, ni kita ikut gambar ketiga dia. So, tangan yang sebelakang dah macam ni. So, kaki dia dah macam ni. Okay. Rotate-rotate je. Just rotate-rotate je. Okay. Dan tangan depan dia dah macam ni. Okay, betul tak? Wah. Tekan A. Tekan I. Location rotation. Okay, so kita tengok balik macam mana jalan dia. Okay. Okay, dah nampak gaya lah kan. And then frame 40. Frame 40. Dia dah masuk ini dah. So ini tangan depan ni dah ke belakang sikit. And then tangan belakang ni dah macam ni. Dia kaki ni dah macam ni. Yang ni dah macam ni. Tekan E. Tekan I. Location dan rotation. Kita tengok jalan macam mana. Oh, last sekali, last sekali. Last sekali. Macam mana pula? Okay, kaki depan dia dah macam ni. Tangan dia dah macam ni. Tangan dia mula macam terangkat macam ni. Tekan E, tekan I, location dan rotation. So kita tengok jalan ni menjadi tak? Tekan spacebar. Aha, kan jadi tu. Okay. So ada lebihan kat sini. Lebihan ni nak buat apa? So lebihan-lebihan ni kita just copy je balik. Copy je balik yang kita dah bina tadi. So kita ambil posisi. Kita ambil posisi. Kita ambil posisi pertama dia balik. Iaitu contact. Mana posisi pertama dia? Okay, ni posisi pertama dia kan. Jangan ambil yang ni. Yang ni dia, yang ni dia duduk diam. Kita ambil yang macam bergerak sikit. Ha, ni. Macam gambar pertama ni. So kita just copy je balik. Okay. So kita tekan macam ni. Okay, kita buat macam ni. Hold left click, dia buat macam ni. So kita select semua benda ni. Kita tekan shift D. Kita bagi anak panah duduk kat sini. Kita tekan shift D. So kita gerakkan macam ni. Okay. Then tengok. Barulah cantik. Okay. Alright. And then ni kita ambil ni. Shift D. And then kita ambil yang ni pula. Eh, tak, tak. And then 120 kita susun dia balik. Tekan A supaya select all. Tekan all R. Kita clear rotation.
Jadi kita betul ke balik. Tekan N, buka X axis mirror ni. Pandang sini. Tekan R. Tekan E, tekan I, location rotation. So macam mana? Eh, Ctrl Z, apa yang saya buat tadi? Oh, kita tak tekan kuning tadi. Okay, 120. Okay, kita clearkan dulu putih-putih kat bawah ni. Bagi, jangan bagi ada kuning macam ni. Kita tekan dulu kat sini, bagi semua putih. Okay, kita tekan E, All R. Set balik macam ni. Tekan E, tekan I, location dan rotation. Okey, ha, barulah cantik, barulah jadi animation, walk animation cycle kita dah pun siap. Ha, so dah pun siap proses rigging kita kan. Senang je kan. Okey, tak banyak pun yang saya akan ajar hari ni, just sikit-sikit je. Just kalau korang nak panjang lagi dia punya jalan tu, korang copy je lah. Okey, korang macam tadi, step dia frame mana tadi? Step dari sini kan. Frame ni frame 10 sampai frame mana tadi? Frame 50 kan. Lepas tu frame 60 dia ulang balik. Okey, so just ambil dia daripada sini. Okey, dah siap. So itu sahaja daripada saya. Itu sahaja yang saya nak ajar adalah proses walk cycle animation ni. Okay, so ini adalah proses rigging berjalan. Mungkin ada proses rigging yang lain-lain lagi. Okay. Okay, maafkan saya tadi termati pula handset saya ni, recording kita, sebab tadi ada orang call lah, mengganggu betul lah. Okay, so itu sahaja yang saya nak ajar di dalam episod kita pada kali ni. Okay, jadi cukuplah sampai di sini saja. Jika korang suka dengan video kali ini, sila tekan button like di bawah, tekan button share dan subscribe channel ni jika korang rasa bermanfaat dan korang nak belajar lagi tentang animation. Okay, so gambar ni adalah rujukan kita. Okay, korang boleh download lagi, ada banyak lagi style-style dekat Google tu, style-style berjalan. Yang ni adalah salah satulah. Ni yang paling simple lah bagi saya. Okay, ada banyak lagi style-style dekat luar sana yang korang boleh download. Korang type je walk cycle animation dan dia akan keluar banyak lah. Okay, so itu saja apa yang saya nak ajar, dan terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and bye-bye. Okay, ini adalah penjelasan untuk tadi, kenapa yang kita punya tu tak boleh kan. So kalau korang tengok kenapa dia tak boleh, sebab kita tadi menggunakan basic rig. Basic rig ternyata tak boleh turunkan pinggang dia, ya. Tetapi kalau kita tadi menggunakan meta rig, okay, meta rig dia boleh turunkan pinggang. Macam korang sentuh pinggang ni, ha, tengok, dia boleh turunkan pinggang, naikkan pinggang. Tapi kalau basic rig dia tak boleh, pinggang dia tak boleh, dia akan turun sekali terus. Okay, so apa gambar kedua ni minta? Gambar kedua ni minta, tengok, dia macam kepala dia ni sama, lepas tu ini tinggi sikit, ini turun sikit kan. So gambar kedua ni, gambar low ni, bermaksud dia minta kita turunkan pinggang dia. Okay, turunkan pinggang macam ni, ha, lepas tu dekat bahagian yang keempat ni, kat bahagian height ni, dia minta tinggikan sikit pinggang dia tu macam ni. Ha, macam ni. So yang low ni dia minta turunkan, yang height ni dia minta tinggikan. So sebab tadi, sebab basic ni tak boleh buat benda tu, so tu yang tak jadi tu. Tapi metarik boleh buat. So kalau metarik boleh buat, saya dah cuba buat dan inilah hasil dia bila kita menggunakan gerakkan pinggang sekali. Okay, cuba kita tengok spacebar. Ah, tengok ada pergerakan pinggang turun naik kan. Tengok, ah, jatuh, ah, tinggi balik, ah, jatuh. Ah, inilah pergerakan sebenar dia dalam menggunakan walk cycle ni. Tengok, ni jalan biasa, lepas tu dia turun sikit badan dia, turun sikit badan dia, lepas tu tinggi sikit badan dia, lepas tu dah jalan macam biasa. So inilah pergerakan asli dia jika kita menggunakan metarik. Okey, jadi itu sahaja penjelasan daripada saya, dan terima kasih kerana menonton.